Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edite Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hey, Assalamualaikum. Hai. Selamat malam ya pada pada semua para guru, bapa dan anak-anak pelajar sekalian ya dan siapa saja yang ada pada malam ni lah ya. Selamat datang ke Pusat Tuition Academy YouTuber Usaha, usaha Sama IDIDIK Malaysia dan Kelab Guru Malaysia ya. Bermula percuma selamanya percuma. Sebelum kita mulakan kelas pada hari ini ya, marilah kita bersama-sama memulakan umul kitab Al-Fatihah. Okey, um sebelum uh, apa khabar adik-adik semua ya? Arab semuanya berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari inilah, ya. Uh, cikgu percaya adik-adik ya dah tak sabar untuk mem, uh, meneruskan kelas kita pada hari ini, ya. Okey, uh, sebelum tu cikgu uh, perkenalkan dulu lah cikgu ya. Nama cikgu ialah Cikgu Rusmati Mokhtar daripada SMK Pusat Pendidikan Pertanian Tun Razak, ya a Jerantut Pahang ya selaku a uh, semua posisilah pada malam ini ya uh, moderator dan a uh, semulah all in one ya okey hari ini uh, kita ada a uh, 21 kelas ya dan kelas fizik kita adalah uh, kelas yang terakhir pada malam ini ya jadi malam ni a uh, cikgu bersiaran daripada cik, uh, channel cikgu sendiri iaitu channel cikgu Rosmawati Motar ya jadi bagi yang masih lagi belum subscribe ya silalah berbuat demikian ya sebagai tanda sokongan ya kepada cikgu. Okey uh, pada hari ini kita akan belajar ya fizik tingkatan 5 ya uh, tajuk barulah ya uh, minggu lepas kamu belajar bab 4 uh, bab 2 ya sorry. Aa, hari ini kita akan belajar Bab tiga, iaitu 3, iaitu 3.1 Arus dan Beza Kepayahan, ya. Dan kelas ini akan berlangsung lebih kurang satu jam, ya. Okey, bersama malam aa, malam ni ya, Cikgu ditemani oleh Ketua Panitia Cikgu sendiri, ya, iaitu Cikgu Asnita, ya. Aa, selamat datang, Cikgu Asnita, ya, ke kelas aa, fizik pada malam ni, ya. Okay, terima kasih Encik Kudus. Selamat datang kepada semua anak-anak pelajar yang berada di live chat. Okay. InsyaAllah mudah-mudahan kelas pada malam ini dapat anda manfaatkan untuk memahami tajuk ini dengan lebih baik. Okey, silakan Cikgu Ros. Okey, uh, terima kasih pada Cikgu Asnita ya. Yeah. Okey. Aa, sebelum cikgu teruskan ya kelas pada malam ini ya. Aa, aa, sekali lagi cikgu ingatkan ya pada semua pelajar ya dan para penonton sekalian ya. Ah silalah menghantar komen ya dengan bahasa yang sopan aa, dan gambar profil yang bersesuaian ya untuk tontonan umum ya. Jadi cikgu tak aa, percaya ya anak-anak pelajar yang ada pada malam ini adalah pelajar-pelajar yang cemerlang dan berdisiplin ya. Dan link CJ pula eh, akan cikgu berikan pada hujung siaran ini ya Pastikan diisi dalam tempoh 30 minit uh, selepas kelas uh, live cikgu lah ya eh. Dan pastikan kamu isi dengan email e-didik Dan cikgu juga akan berikan uh, kod ya Di antara kelas cikgu ni cikgu akan berikan kod ya Untuk kamu uh, mendapat ataupun uh, menuntut ya ganjaran ya aa, bagi yang menyertai kelas cikgulah ya dan aa, sila fokus pada isi pelajaran yang cikgu akan sampaikan sebentar lagi insyaallah ya mudah-mudahan ya kelas kita pada malam ni ya walaupun kita berada pada kita sebenarnya berada dalam aa, apa aa, lockdown ya PKP yang ketiga ya tetapi pembelajaran kita tetap dapat diteruskan macam biasalah Okey tanpa membuang masa lagi ya mari kita mulakan uh, kelas uh, fizik kita pada malam ini ya Okey Okey uh, sebelum cikgu teruskan ya uh, uh, Cikgu perkenalkanlah dulu ya Ahli-ahli uh, panitia fizik ya kami terdiri daripada 14 orang ya Ah uh, ini adalah ahli kami yang banyak menyumbang ya uh, video-video PDPC ya subjek fizik. Jadi silalah layari ya portal Akademik YouTuber untuk mendapatkan maklumat lanjut dan kamu boleh belajar ya uh, pelbagai tajuklah ya yang telah kami sediakan ya. Okay, ini sedikit berita cikgu lah ya. Ah uh, cikgu berasal daripada Temulu Pahang ya. Uh, sekolah cikgu sekolah ah uh, sekolah special sebenarnya ya. Uh, sekolah menengah kebangsaan pusat pendidikan pertanian Torazak dan cikgu Ajranut uh, Pahang ya yeah. uh, telah berada di sini selama 15 tahun ah uh, cikgu berpusan diploma pendidikan ya yeah. ijazah sarjana muda dan master alam sekitar dah mengajar 20 tahun dalam uh, SPM uh, fizik ya yeah. uh, kita okay, tak lama result nak keluar ni ya yeah. dan sains SPM pun dah 17 tahun dua dua ni cikgu ajar serentak lah ya yeah. Okey, ini adalah aa, channel cikgu ya. Jadi aa, bagi yang masih lagi belum dat aa, belum lagi melawat ke channel cikgu silalah ya aa, datang ya ke channel cikgu ya. Di situ ada video-video yang aa, cikgu sediakan ya untuk aa, subjek aa, fizik KSSM ya tingkatan 4 dan tingkatan 5 ya. Juga ada mata pelajaran sains lah ya. Jadi silalah um, apa aa, datang ke channel cikgu ya untuk aa, menonton dan belajar ya dengan video-video yang cikgu sediakan. Okey tajuk kita pada hari ini ialah ya bab 3 ya elektrik dan keelektromagnetan ya 3.1 arus dan beza keupayaan ya Okey jadi um standard pembelajaran ya macam biasa pertama kita akan tengok maksud medan elektrik ya okey ya eh, ramai ada hari ini eh. ya ah ya okey pada pelajar-pelajar yang ada yang hadir ya Okay. Okay, Ahmad Hakim ada. Ya. Apa ni? Ainu Madiah pun ada. Okay, Rosaina. Okay. Ha. Okay, terima kasih. Okay. Okey, ya seterusnya aa, yang kedua adalah uh, kekuatan medan elektrik, ya. Yeah. Okey, dan yang ketiga adalah untuk uh, menihat ya kelakuan zarah bercah dalam satu medan elektrik okey yang keempat ialah mendefinisikan uh, arus elektrik dan yang kelima kita nak tengok tentang beza keupayaan ya okey Okey cikgu cikgu Ainon pun ada ya. Terima kasih cikgu Ainon ya kerana datang ya memberi sokongan ke channel saya ya. Okey. Okey, pertama sekali kita nak tengok ya. ni kamu dah tahu ya apa dia. Ha. Bagaimana kilat boleh terjadi. Okey. Cikgu nak tengok ya idea kamu ya. Kamu dah belajar sebenarnya benda ni ya ke semasa kamu berada di tingkatan uh, menengah bawah menengah rendah ya. Jadi kamu boleh tulis dalam ruangan chat ya bagaimana kilat ni boleh berlaku ya. Ke okay, hai Chia ya. Okey siapa nak uh, siapa nak jawab boleh uh, tulis dalam ruangan chat ya uh, apa dia ya. Ah, Chai oh. Ya. tak sebut pun saya pun ya. Eh. Okey, tak apa. Okey. Ah, kita dah sebut dah pun ha ya. Yeah. <tak> okey, hai Chia. Okey ya, yeah. okey idea ya. Yeah. Okey, para pelajar boleh tulis bagaimana kilat boleh terjadi. Kamu dah belajar dah ya. Yeah. Okey, ha sama-sama kasih kau ini. Okey, ha ah, Ana. Okey, Ana dah jawab dah kat situ ya. Uh, sebab ada medan elektrik bumi uh, Okey, ada jawapan lain tak? Uh, anda kata juga ya yeah. Ada cas elektrik ya yeah. Okey Okey, jadi kita tengok bagaimana kilat boleh berlaku ya yeah. Okey Jadi sebenarnya berlaku geseran antara awan dan udara ya yeah, Yang menyebabkan cas positif berada di atas Dan cas negatif berada di bawah awan ya yeah. Jadi apabila awan ni dia mendekati bumi yang bercas positif ya satu tarikan akan wujud antara cas lah, ya so itu adalah daya elektrostatik yang kuat ya yang menyebabkan dia bergerak antara satu sama lain dan pergerakan ni sangat pantas ha, sekarang ni pun tengah guru, ya kat luar ya ha, yang akan membebaskan banyak tenaga dalam bentuk kelipan cahaya yang kita panggil kilat okey ha, jadi ini adalah Aa, kejadian kilat lah ya. Okey, kewujudan medan elektrik ya. Okey, Waalaikumsalam ya Nurul Fatiha. Okey. Okey, ini adalah antara aktiviti-aktiviti yang kamu boleh lakukan lah ya. Aa, kamu pernah buat seketika mendengar rendah. Okey, kita aa, imbas kembali antara yang kamu gosok rok politina. Bila kita dekatkan pada cebisan kertas, ya cebisan kertas tu akan uh, melekat pada dia lah ya. Okey, yang ni bila kamu letak tangan kamu pada penjana Wendy Graf ya. Aa, rambut kamu akan terpacak lah. Saya kalau buat eksperimen ni pelajar saya suka sangat ya. Aa, kalau ada misai janggut semua nak cuba ya. Dan ini pun samalah yang ni ada dalam buku tag kamu ya. Gosok straw dan kamu akan aa, dia akan dekat pada jari kamu ya. Okey, seterusnya kita nak tengok yang semula jadi. Ha ya. Yeah. Jadi lori minyak ya, yeah. lori tanker eh, yeah. dia akan menghasilkan cas lah bila dia bergerak ya yeah. sebab akan berlaku geseran dengan udara ya. Yeah. Jadi ini akan menghasilkan pejuk, uh, pecikan api dan boleh menyebabkan meletup. Saya kalau nampak lori macam ni saya cepat-cepat uh, pintas pintaslah ya yeah. bimbang ya. Yeah. Jadi uh, macam mana kita nak atasi ni? Ya yeah. bagaimana kita nak atasi masalah lori ni ya? Yeah. Ha. jadi apa nak buat? Okay boleh tulis di ruangan chat ya. apa idea kamu ya? Okey, ah teacher apa? Teacher Linda ya. Okey, terima kasih ya kerana hadir beri sokongan. Okey, okey. Boleh tulis anak-anak pelajar sekalian ya. apa dia ya? Bagaimana kita nak atasi masalah lori ni ya? Ah kamu pernah tengoklah bila dia berjalan ada sesuatu yang dia letakkan ya. So boleh kamu tulis dalam ruangan chat ya. Okey ada yang litupkan lori ya. Hana dah tulis dah ya. Okey Hana dah tulis ya. Litupkan lori dengan pendebat konduktor. Okey. Okey lagi siapa lagi yang nak jawab? Okey. Asman rantai disambung pada belakang lori supaya cah elektrik dibumikan. Betul ya. Yang ni biasa kita tengok ya. Kamu boleh tengok ya. bila lori ni bergerak ya, ya dia ada satu sepasang rantai dia letak kat situ. Sebenarnya tujuan dia untuk membumikan cas. Tanah kita ni bersifat neutral. Kita pun berasal pada tanah. Ya, jadi kita alihkan cas elektrik tersebut supaya dapat mengelakkan percikan api. Ha, ya, pandai kamu ya. Kamu dah tahu dah ya kejadian apa yang berlaku di sekitar kamu ya. Okey, seterusnya kita nak tengok apa dia medan elektrik, ya. Jadi uh, kita imbas kembali ya apa yang kamu ada uh, belajar sebelum ni, ya. Uh, sebab kamu akan gunakan dia ya untuk tajuk pada hari ini, ya. Jadi setiap jasad daripada atom-atom yang mempunyai uh, elektron bercas negatif, ya. Proton yang bercas positif, uh, positif dan neutron yang tentu bersifat neutral ya yeah. Rosaina fungsi rantai tu okey faham ya. Yeah. Okey terdapat dua cas elektrik iaitu cas positif dan cas negatif. Nah, ini kamu dah tahulah ya. Yeah. Okey sifat cas ya yeah. sifat cas yang sama dah tentulah dia menolak sama ada dia negatif negatif ya yeah. ataupun positif positif ya. Yeah. Okey kalau yang berlawanan macam mana pula ya berlawanan dah tentulah dia akan tertarik sama ada aa, bercas positif dan negatif ataupun ya aa, yang ni yang kedua ni adalah positif dengan neutral dia akan tarik cas yang berlawanan dengan lah. ya begitu juga ya cas aa, bola yang bercas positif dengan yang neutral dia akan tarik cas positif pada objek yang neutral so ini adalah sifat cas ya Ya, sepatutnya kamu dah tahu dan mesti kamu ingatlah. Ya. Okey, medan elektrik lagi. Kita sambung lagi. Ya. Jadi sesuatu jasad dikatakan bercah bila bilangan dia tak sama. Ya. Cah positif dan cah negatif. Dan unit cas ya, iaitu aa, kita panggil Coulomb Ya. Aa, huruf uh, C besar. Okey ni si besar di mana cas satu elektron ya kita akan tulis negatif ya 1.6 kali 10 negatif 19 coulomb ya Okey. Uh, dan cas satu proton pula ya kita tulis uh, nilai dia sama je cuma uh, dia bertanda positif lah 1.6 kali 10 negatif 19 Coulomb ya hmm, Okey okay, ini kita nak tengok ya tentang uh, corak corak medan elektrik ya uh, menggunakan kit medan elektrik ya insyaallah kalau dah sekolah nanti ya uh, cikgu kamu akan buat demonstrasi lah ya sebab dia menggunakan bekalan uh, voltan lampau tinggi kamu tak boleh handle lah uh, nilai dia ya uh, uh, beribu lah ya 5000 3000 ya jadi apa yang kamu akan dapat ti ialah Okey kalau kita menggunakan dua spera bercas ya yang pertama ni kamu akan dapat corak dia beginilah ya. Okey, daripada positif dia akan pergi ke negatif ya. Yeah? Okey, ini adalah corak dia. Dan kalau kita gunakan spera yang bercas dengan plat satah bercas ya. Yeah? Okey, kamu akan dapat uh, ni lah ya yeah? daripada uh, uh, spera positif dia akan pergi kepada plat negatif ya yeah? Dan seterusnya bila kita gunakan dua plat ya yang satu uh, terminal positif atau lagi negatif so ini adalah hasil dia ya. So gambar rajah ni kamu kena ingat ya sebab ya ini adalah asas ya tentang corak medan elektrik. Jadi apa dia medan elektrik ya? Medan elektrik ialah satu kawasan ya uh, suatu zarah bercas di mana sebarang elektrik yang berada dalam kawasan tersebut ya akan mengalami daya elektrik di mana setiap cas elektrik akan menghasilkan medan dia lah Iaitu medan elektrik di sekelilingnya Dan garis-garis yang kamu tengok corak tadi Ialah garis ya aa, Anak panah yang mewakili corak dan arah medan magnet Jadi ingat ya bagi ber, aa, Medan elektrik yang bercah positif Arah dia sentiasa keluar ha, Sebab tu kamu tengok yang tadi Yang positif dia akan pergi ke negatif Ya Okey jadi arah medan dia menjauhi cas positif lah ya eh? Manakala yang bercas negatif arah dia adalah tanda masuk ha, Ni kamu sila ingat Kalau soalan keluar ya eh, objektif Kamu kena ha, betul lah pilihan kamu ya eh? Okey jadi arah medan dia sentiasa ke arah cas dia lah ya eh? Okey, seterusnya kita nak tengok ya. Yang ini yang baru ya dalam uh, syllabus ya. Dulu tak ada ya. Kekuatan medan elektrik ya, simbol dia E pada satu titik dalam medan elektrik. Ya, so apa dia? Ya, itu adalah daya elektrik ke atas seunit cas positif yang terletak pada titik itu eh. Ya. Okey. Jadi secara formulanya E sama dengan F per Q. Okey Hana kenapa ya? Uh, menceritakan pasal medan elektrik. Okey. Jadi a uh, E sama dengan kekuatan medan elektrik ya. Yeah? Dan F ialah daya elektrik. Q ialah kuantiti cas elektrik ya. Yeah? So ini formula dia. Di mana unit SI dia kita boleh ambil daripada formula dia lah, ya. Yeah? So kalau ya yeah, uh, F F adalah newton daya ya. Yeah? Q quantity charge. Okay, kuantiti quantity charge ni uh, mewakili titik ni lah. Eh, kita ambil, kita simbolkan dia Q kecil eh. So unit dia adalah coulomb. So uh, unit keseluruhan dia ialah newtons per coulomb. Jadi medan ni akan kuat lah apabila ya yeah, uh, kita letak dia semakin dekat antara satu sama lain titik tersebut. Okay. Jadi kita tengok contoh Eh. Yang pertama, suatu cas 0.25 coulomb diletakkan dalam satu medan elektrik mengalami satu daya 0.75 Newton ya yang bertindak ke atasnya. Jadi berapa kekuatan medan elektrik? Ya, yeah. okey. Jadi macam biasalah ya yeah, kita akan tuliskan nilai yang ada. Keluarkan dahulu. Okey. Dan kita masukkan formula tadi ya yeah. kita tulis rumus dia. Dan kamu kira lah. Ya. So dapat berapa ni? Cuba kamu kira. Simple je. Okay. Kita dah ada nilai kuantiti cas. Kita dah ada nilai daya. So dapat berapa? Ha, boleh tulis di ruangan chat. Eh. Okay. Ada nak jawab? Okay. Siti Nurul Atikah. Ya. 0.3. Ya. Okay. Ya, okay, uh, betul ya. Yeah. Ha, uh, pandai kamu kira okay, simple ya sebenarnya kiraan dia ya. Yeah. Jadi masukkan saja ya. Yeah. Ha, uh, lambat sikit lah kat sini. Okey baru keluar ya. Yeah. Okey 0.3 ya. Yeah. So jawapan dia betul 0.3 tulis unit ni yeah. Ha, uh, Rusaina pun ya yeah. 0.3 ya. Yeah. Okey betul ya. Yeah. Newton per kula Masuk sajalah ya. Yeah. Uh, apa soalan nak kita masuk saja dalam formula yang uh, ada ya. Eh? Okey seterusnya kita nak tengok kekuatan medan elektrik bagi dua plat tadi antara dua titik ya sekarang ni uh, bagi dua plat ya Jadi uh, formula dia adalah E V/d kita tukar simbol dia ya Jadi E masih sama so kalau tadi daya ya. yang ni kita gunakan beza kupaan ya sebab dia nak gerak daripada plat positif ke plat negatif ya So beza kupaya di antara dua plat selari ya dan D ialah jarak antara dua plat selari. So unit dia apa? Unit dia so kalau beza keupayaan unit dia ialah volt cikgu dah tulis kat sini Yeah. Dan uh, jarak dah tentulah meter ya. Yeah. Jadi volt per meter lah. Okay dan macam biasalah kalau kita dekatkan plat tersebut ya yeah, maka dia akan makin kuat ya yeah, medan elektrik tersebut ya. Yeah. Jadi tengok pembe dia punya contoh pula ya. Jadi dua plat selari terletak 12 cm di antara satu sama lain ya. Dan 240 volt beza keupayaan dikenakan ke atas dua plat itu. So hitungkan kekuatan medan elektrik yang dijanakan ya. Ini soalan yang pertama. Okey, yang kedua kita akan jawab kejap lagi lah ya. So, keluarkan sajalah maklumat yang kita ada ya. Kita ada V240. Okey, jarak tadi dalam sentimeter ya. So, kita tukar kepada meter. So, kira saja E. Okey, ha, umur dia V per D dan kita dapat nilai dia 2000 volt per meter. Okey, cikgu nak kamu kira yang B pula. Okey, jika beza kepayaan tu kita turun kepada 100 volt Ya, dan kekuatan medan elektrik dikekalkan. Okey, yang ni kamu saya nak kamu kira sekarang. Okey, berapa jarak di antara dua plat selari itu? Okey, so maklumat kita dah ada dah. Ha, ya, siapa nak kira ya, boleh ha, tulis di ruangan chat ya. Maklumat kita dah ada. Ha, B dah tukar ke 100. E kita dah kira tadi, sekarang kita nak kira D. Ha, masih lagi gunakan formula yang sama. Jadi dapat berapa? Okey, boleh kira sekarang. Okey, dah ada pun jawab. Okey. 0.05 meter. Okey, Ana dah tu dah dapat jawab dah ya. Okey, Rosaina pun dapat 0.05 ya. Okey, pandai betul ya. Uh, itulah jawapan dia ya. Masukkan saja nilai yang ada ya. Okey, pastikan betul apa yang kamu masuklah ya. Sebab uh, nilai B ni kita nilai E kita dah ada ya nilai V kita dah ada kita nak D ya ha, jadi kena masuk dalam aa, apa rumus tu dengan betul lah ya jadi dalam meter kita dapat 0.05 bila kita tukar balik aa, dalam cm kita dapat 5 cm ya Lionel Najmi pun dapat sama Ainatu pun sama okey bagus ya okey Alhamdulillah ya kamu boleh kira dengan baik kamu faham ya Okey uh, kita uh, kita berehat sekejap eh. Ya. Okey uh, kita berehat dululah eh. Ya. Uh, ah untuk ni kita berehat sekejap. Tuition online percuma, tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Academy YouTuber. Okey kita bertemu lagi ya. Am um, okey uh, sebenarnya cikgu sepatutnya dah sebut kod ya. Okey sepatut kod yang kedua. Okay, tak apa. Cikgu bagi kod yang pertama dulu ya uh, untuk kelas cikgu pada hari ini ya iaitu uh, 7 ya. Okay, itu kod yang pertama. Okey kejap lagi cikgu akan bagi tahu ya. Uh, cikgu akan uh, selitkan kod yang kedua ya. Jadi kod yang pertama 7 ya. Jadi hari ini kita nak tengok pula ya kelakuan zarah bercas di dalam satu medan elektrik. Okey. Jadi yang pertama kita nak tengok bola polistrena yang bersalut logam. Okey, ini adalah gambar rajah dia ya. So yang ni pun akan dilakukan secara demonstrasi lah ya oleh uh, guru kamu nanti ya. Jadi apa yang berlaku ya? So inilah yang berlaku ya. Bola tu akan berayun ya di antara dua plat positif dan negatif. ya. Yeah. Tetapi kalau bola ni kita tak sesakan, kita biar kat tengah, dia akan duduk diam macam tu je lah. Yeah. Jadi kamu kena, uh, cikgu kamu lah ya, yeah, dia akan sesakan kepada mana-mana plat. Okey katalah ya, yeah, bola ni disentuh pada plat positif ya eh, dia neutral ya eh. so apa yang berlaku ya eh, elektron daripada bola tersebut ya eh, akan berpindah ke plat positiflah ya eh. so cas yang berlawanan dia akan pergi pada yang lawan dia lah, ya eh. dan akhirnya ya eh, menyebabkan bola tu bercas positif ya eh. sebab yang ah, tadi dia dah tarik elektron ya eh, so yang tinggal positif jadi ah, bola tadi ya eh, dia dah bercas positif plat tadi positif maka cas yang sama akan menolak ya dan bola bila menolak dia akan pergi kepada plat negatif ya jadi dia tertarik ke plat negatiflah sebab dia dah berlawanan ya jadi dekat plat negatif pun sama ya bila dia dah tertarik ke sana ya apa yang berlaku pula ya elektron akan mengalir daripada plat negatif ya menyebabkan bola tu tadi tadi bercas negatif kan sekarang dia bercas Uh, positif pula ya. Yeah. Uh, sorry, dia bercah negatif ya. Yeah. Tadi dia bercah positif ya. Yeah. Sekarang dia akan bercah negatif. Sebab cas uh, positif dia tadi telah ditarik ke plat negatif. Jadi bila dah cas sama ya, yeah, uh, dia akan tertolak. Dia sebenarnya konsep menutrakan cas ataupun dipanggil aruhan cas ya. Yeah. Jadi keadaan ini akan berterusan lah ya. Yeah. Ada uh, daya tolakan berlaku antara uh, bola dengan plat ya. Yeah. Jadi bolat tu akan terus berayun di antara dua plat sehinggalah kita tutup bekalan kuasa. So inilah kelakuan ya bola polistrina di antara dua plat ya positif dan negatif. Okey kamu kena faham betul, betul lah ya kelakuan ini. Dalam buku teks kamu pun ada diceritakan ya. So dalam exam dia akan tanya ya kelakuan ini. Okey. Okey itu yang pertama ya. Okey, ah, betul ya, betul Hana sehingga bekalan kuasa dimatikan ya. Okey. Okey, ah, uh, tadi cikgu dah sebut kod yang pertama kan. Okey, cikgu nak bagi kod yang kedua pula ya sebab tadi yang pertama tadi sepatutnya sebelum iklan ya tapi tak apa. Okey, yang kedua ni adalah tiga ya. ingat betul-betul ya. Tiga ya. Okey, seterusnya kita nak tengok uh, kelakuan zarah bercas di dalam satu medan elektrik bagi nyalaan lilin pula. Ya, nyalaan lilin kita letakkan ya di antara dua plat positif dan negatif, ya. Okey, jadi apa berlaku pada nyalaan lilin tu? Okey, akan berlaku ya, nyalaan dia tu akan tersebar kepada dua, ya. Satu kepada aa, plat aa, positif satu lagi kepada plat negatif di mana okey kalau kamu tengok betul-betul ya yeah, uh, sebaran dia tu tak sama ya yeah. sebaran lebih besar kepada plat negatif ya yeah. okey ha uh, jadi kenapa macam tu kenapa yang uh, pergi ke plat uh, nyalaan yang pergi ke plat negatif tu lebih besar Manakala ya aa, yang pergi ke plat positif tu lebih kecil ya. Jadi sebenarnya ya aa, apa yang berlaku ya uh, haba tadi ya haba nyala lilin tadi dia mengayunkan molekul udara ya kepada ion positif dan uh, ion negatif ya. Jadi sebenarnya ion positif ni jisim dia lebih besar ya, dia lebih besar, dia bergerak perlahan ya. Jadi dia lebih besar maka nyalaan dia lebih besarlah ya ke arah plat Negatif, ya, berbanding Ya, uh, ion Negatif iaitu elektron, dia lebih Kecil GC dia, maka dia lebih ringan Dia akan bergerak lebih laju Dan nyalaan dia lebih kecil, ya Pergi ke plat positif Ya, jadi kamu kena Ingatlah, ya, keadaan nyalaan Ataupun kelakuan nyalaan Lilin apabila kita letak di antara Dua plat positif Dan negatif, ya Okey, kita tengok soalan lah. Ya. Eh, Cik Adi, cikgu dah ajar kamu tentang kelakuan. Okey, yang pertama senang ya soalan dia. Ya. Eh. Rajah menunjukkan satu bola polistrin ya, eh, yang bersalut dengan bahan konduktor dalam satu medan elektrik yang kuat. Okey, jadi aa, kita sambung dia kepada aa, bekalan kuasa VLT ataupun EHT ni adalah bekalan voltan lampau tinggi. Ya. Eh. Nilai dia ribu lah ya. Eh. jadi apa berlaku pada bola tu? Okey, siapa nak jawab? Senang je ya soalan dia ya. Kalau faham cikgu ajar tadi, boleh jawab. Okey, boleh tulis dalam ruangan chat ya. Okey. Okey, cikgu nak tengok kamu punya jawapan ya. Tadi bawa cikgu terang tadi, simple je ya, soalan dia ya. Okey, yang dah jawab belum? Okey, anak-anak pelajar sekalian, Oke okay, boleh jawab dan boleh tulis ya tadi cikgu dah terangkan ya bagaimana kelakuan dia bila dia berada di antara dua plat ya positif dan negatif. So apa berlaku pada bola tu sekarang bila kita hidupkan bekalan kuasa. Okay siapa dah jawab tu Hana dah jawab D. Rosaina dah jawab D. Anatu dah jawab D. Ya. Okey, Siti Atika pun dah jawab D. Okey, pandai. Ya. So, kamu fahamlah apa yang cikgu dah ajar. Ya. Betul. Ya. Dia akan bergerak berterusan. Bawa cikgu sebut tadi kan. Dia akan bergerak berterusan antara P dan Q. Ya. Selagi kita tak padam dia, selagi kita tak tutup, selagi itulah dia akan uh, bergerak ya. Uh, di antara dua plat tersebut. Sehinggalah kita stop ataupun matikan Uh, bekalan voltan lampau tinggi. Okey. Okey, soalan yang kedua. Okey. Okey, pasal nyalaan lilin. Okey, rajah di bawah menunjukkan bentuk nyalaan lilin ya, yeah, yang diletakkan di antara dua plat X dan Y. Kita sambungkan dia kepada bekalan kuasa voltan lampau tinggi. Okey. Okey, okay. Apakah cas-cas pada plat X dan plat Y? Macam mana nak jawab ni? Baru cikgu terang tadi. Okey, sila jawab eh para pelajar sekalian ya. Eh. Tulis dalam ruangan chat ya. Eh. Okey, ah ya. Yeah. Kamu dah dapat kod tadi kamu tulislah Ramai. Jangan tulis dekat ruangan chat yang betul ya. Eh. Cikgu dah bagi dua. Lah. Kejap lagi cikgu akan bagi yang ketiga dan yang keempat ya. Eh. Okey, apa dia cas ya eh, pada plat tersebut? Okey, Chia In, Kak apa khabar? Okey. Jadi siapa nak jawab ya? Yeah. Ha, sila tulis di ruangan chat. Okey, Rosaina dah jawab A, X positif, Y positif. Hana jawab D. Okey, lagi Chia Eng jawab A, ya. Ah, ha, Chia Eng dah jawab A. Okey, lagi siapa lagi? Ikmal, Ikmal jawab A juga. Okey. Uh, okey. Lagi apa yang perlu saya jawab? Okey, betul kan A tu? Ha, tengok nyalaan lilin tu. Tadi cikgu baru je bagi tahu kamu, ya. Yeah? Ha. Tengok nyalaan lilin tu dia tersebar macam mana, jadi kamu boleh tahu x tu plus apa, y tu plus apa, ya. Yeah? Jadi saya cikgu rasa, ya. Yeah? Ah, uh, seorang je jawab betul ni eh. Ha, uh, iaitu Hana lah ya. Yeah? Okey. Jadi jawapan dia ialah D. Ha, uh, ya yeah? ramai yang salah tadi tak apa. Kamu belajar, ya yeah? tu nama belajar. Okey, sebenarnya ya yeah, kamu tengok nyalaan lilin, tengok betul-betul nyalaan lilin kelas, ya. Yeah? Jadi kalau kamu tengok, ya yeah, nyalaan tu besar ke arah plat X, ya, yeah? kecil ke arah plat Y. Okey, dengar betul-betul, ya. Ah uh, kamu sibuk dengan kod ya. Okey, fokus dulu pada pelajaran. Okey, jangan risau pada kod ya. Okey, jadi uh, bila kamu tengok sebaran ni, sebaran ni tak sama. Saya dah terang tadi, baru saya terang tadi ya. Jadi sebaran yang besar tu ya, dia pergi ke plat dah tentulah yang besar tu adalah ion positif. Dia akan pergi ke plat negatif ya. Jadi sebenarnya X adalah negatif ya. Manakala uh, Y adalah positif lah ya, yeah, sebab sebaran dia adalah kecil. Ya. Yeah? Jadi uh, itulah jawapan dia. Uh, kamu kena tengok nyalaan dia. Ya. Yeah? Uh, yang yang kecil tadi sudah tahu uh, dia punya jisim kecil, ion uh, uh, ion negatif. Uh, ion positif jisim dia besar, maka dia akan pergi kepada plat negatif. Ya. Yeah? Okey, itulah yang sepatutnya lah. Ya. Yeah? Okey, tak apa hari ini kamu belajar tak ada masalah. Ya. Yeah? Okey, terusnya kita nak tengok ya. Ha, dah masuk arus elektrik dah ni. Ha, dah. Ya. Yeah. Kita apa kita ada soalan ya ujung-ujungnya ya. So arus elektrik, arus elektrik apa masuk arus elektrik ya. So arus elektrik ialah penghasilan arus elektrik kita simbolkan dengan I ya. Yang dihasilkan oleh pengaliran elektron dalam suatu lita elektrik. Okey, di mana elektron mengalir daripada terminal negatif ke terminal positif sebab dia elektron ya, dia bercah negatif dan tentu dia akan pergi ke terminal positif. Okay, kalau kamu tengok sebelah ni ya, arus, arus macam biasalah dia akan mengalir daripada terminal positif ke terminal negatif. So jangan tertukar ya aliran-aliran elektron dengan aliran arus ya. Dan ingat ya arus elektrik kita ukur menggunakan alat ya, iaitu ammeter ya, mili ammeter. Ada lagi kecil micro emitter. Dia boleh ukur arus yang kecil lah. Dan dia disusun secara sesiri dalam Lita Jadi yang ni adalah pengetahuan yang sepatutnya kamu ada seketika mendengar rendah ya. Sepatutnya kamu dah tahu bagaimana nak pasangkan lita ya. Okey Okay um. Okey kita dah masuk arus ya. Ya, arus elektrik ialah kadar pengaliran cas elektrik Dalam suatu konduktor Ya Jadi I sama dengan Q per T ya. I ialah arus ya. Q ialah jumlah cas T ialah masa ya. Jadi uh, kita boleh juga tulis formula ni ya. Ia, uh, Iaitu Q sama dengan IT lah. ya. Okey jadi unit SI arus ialah IQ/T ya kita kita boleh dapat rumus dia iaitu Q ialah coulomb ya dan aa, masa ialah saat maka kita akan dapat ya coulomb per saat lah, ya ah kat sini dah mula hujan ya kita okay, apa hujan tu satu rahmat ya insyaallah ya aa, kelas kita akan berjalan seperti biasa ya tak ada masalah okey Okey uh, dan uh, unit yang biasa kita gunakan ialah ampere. Okey. A kita tuliskan simbol sebagai A ya. Yeah? Ampere. Jadi uh, yang ni cikgu suka kamu apa um, uh, tahu. Selalu dia tanya ya. Yeah? Apa maksud satu ampere? Satu ampere bermaksud satu kulam. Uh, ini sebenarnya kita boleh definasikan uh, berdasarkan formula sebenarnya. Aa, fizik dia suka tanya masuk-masuk macam ni. Yeah. Okay, apa masuk satu ampere? Yeah. Satu ampere, okay, kita tengok formula ya, yeah. iaitu aa, arus kita I, kita punya kuantiti charge Q, masa kita T. Okey, maksud dia satu coulomb Q ni kuantiti charge. Satu coulomb charge yang mengalir melalui satu konduktor dalam masa satu saat. Okay, ha, itulah maksud dia daripada formula ni je sebenarnya maksud dia tak ada maksud lain dah. Jadi fizik sebenarnya tak perlu hafal banyak yang pas, yang pasti kamu kena faham simbol dia. Ya jadi lepas itu kamu boleh tulis je ayat dia. Ha, itulah sebenarnya cara belajar fizik ya. Jadi itu masuk 1 ampere ya. Okey kita tengok contoh ya. Ah bila tengok contoh baru kita faham dia punya pengiraan. Okey 50 uh, coulomb charge elektrik ya mengalir melalui satu wayar dalam masa 4 saat. Okey hitungkan nilai arus yang mengalir dalam wayar tersebut. Okey, ha jadi soalan ni senang je eh. Kita keluarkan nilai dia. Okey, sekarang saya nak kamu kira daripada formula yang saya bagi tadi. Okey, bagaimana nak kira ya kita dah bagi dah ya rumus tadi. Jadi kamu boleh kira okey. So dapat berapa tu? Okey. Boleh tulis di ruangan chat ya kamu berkenalan ya di antara satu sama lain okey. Okey, tak apa. Okey, boleh tulis anak-anak pelajar. Okey, 12.5 ampere. Okey, siapa tu jawab tu? Ya. Yeah. Ah, Syamina. Pandai Syamina ni anak buat saya ni. Okey. Lagi Rosaina. Okey, Ana pun. Ana memang tak ketinggalan. Kulem pecas. Ah, kulem pesat, sorry ya. Yeah. Okey, Ana tulis ah, unit dia berdasarkan rumus. Okey. Okey, yang uh, kita masukkan dalam rumus IQ/T ya. Yeah. Okey, tuliskan saja nilai dia ya. Yeah. Uh, Okey, kamu akan dapat nilai dia ialah 12.5 uh, ampere ya. Yeah. Okey, ramai jawab tu Nurin jawab, Ikmal jawab ya, yeah. 12.5 ampere ataupun ya yeah, uh, unit dia berasal rumah apa? Coulomb per Saat, betul, boleh tulis mana-mana Saja, ya Okey, tengok soalan yang kedua Ha, ni challenge sikit, ya okay, Jika arus yang mengalir dalam wayar ialah 0.8 ampere Berapakah bilangan elektron Haa, tadi cikgu dah beritahu, ya, berapa Bilangan elektron, ya, dalam Wayar itu dalam masa 2 minit, okey jadi cas satu elektron cikgu dah tulis tadi 1.6 10 negatif, negatif 19 ya. Yeah. Jadi macam biasa kamu keluarkan nilai dia tengok dia tulis unit dalam apa? 2 minit kan. Ah ha, tukarkan minit pada saat. Okey dapatkan nilai Q dahulu baru kamu boleh kira ya yeah, bilangan elektron. Okey saya nak kamu kira sekarang. Okey berapa nilai dia ya. Yeah. So yang ni melibatkan beberapa kiraan ya. Yeah. Menggunakan rumus yang kita ada lah ya. Yeah. Okey, sambil tu cikgu nak bagi kod kod yang ketiga. Cikgu dah bagi belum kod ketiga? Baru dua kan? Dua ke dua ketiga tiga dah, ya? Yeah? Okey, uh, uh, kalau saya masih belum bagi lagi ya, yeah? kod yang ketiga ialah empat. Ha, sambil sama-sama tu kira itulah. Okey. Berapa jawapan dia? Kira nilai Q dulu. Cikgu nak kamu kira nilai Q, lepas tu baru kira bilangan elektron, ya? Yeah? Maka kamu akan dapat jawapan dia lah ya. Nah, kena kira-kira dulu baru boleh kira. Okey, ada yang dah jawab. Hmm, Muhammad Ashmam. Muhammad Ashmam jawab apa ni? 1.5 kali 10 negatif 17. Okey, kira lagi ya. Eh? Okey, Hana dah jawab 96 kulam. Okey, itu betul untuk Q. Yeah. Okey, seterusnya kita nak tengok bilangan elektron ni lah. Okey. Okey, untuk Q memang betul 96 kulam. Okey, sekarang kira bilangan elektron pula. Macam mana nak kira bilangan elektron ni? Ha, ramai dah betul dah. Ya? Ha, Nurin pun kira. Okey, Ashmam dapat bilangan elektron 1.5. Okey, Ashmam kira lagi Ashmam. Tadi naik ke 17 kan tukar sama ya. Okey, Ashmam kira lagi Ashmam. Okey. Ah, ni Nurin kira ini uh, nilai q eh okey nilai q dah betul 96 coulomb okey betul sekarang cikgu nak kamu kira nilai bilangan elektron nah makin lebat hujan alhamdulillah eh okey ah okey uh, okay, siapa dah nak kira belum dapat lagi jawapan ni Kod ketiga dah bagi ke cikgu, dah bagi dah. Okey, cikgu sebut sekali lagi ya. Kod ketiga sambil kamu kira Kamu kena dengar lah ya. Iaitu uh, nilai dia empat ya. Ha, saya dah kira dah ya. Ah Cia, Cia Yo dia tanya kod yang ketiga ya. Ha, ah, saya dah bagi dah. Okey, Hana kira 1.54 ya kali 10 Negatif tujuh belas Okay, masih tak betul lagi eh? Ya. Ah, Haa, kira mana kamu kira tu? <laughs> Macam nak kira? Okay. Sebenarnya simple yang nak kira dia Okay. Satu elektron nilai dia 1.6 kali 10 negatif 19 kan? So berapa elektron kalau nilai cas dia 96? Matematik biasa je tu. Okay. Ha, matematik biasa sahaja. Okay. Ada yang dapat kira? Hana masih lagi. Alright. Okay. Kira lagi. Cikgu tak puas hati ni Kamu matematik simple je ni Matematik simple boleh Apa Cuma kamu kena hati-hati tekan lah ya kalkulator sebab dia melibatkan nilai Kuasa ya Okay Okay InsyaAllah ya mudah-mudahan ya Kelas kita akan apa, Berjalan dengan baik ya. sebab cuaca dah hujan Dah mula guruh ya okay, Tak apa semua tu Allah permudahkan Jangan risau Okey, uh, masih belum dapat jawapan lagi. Rosaina. Rosaina 1.6 6 kali 10. 10 kuasa negatif 18 tu salah lagi Rosaina. Okey, tak apalah ya cikgu tunjukkanlah sebab cikgu ada lagi latihan lain. Kita ada berapa minit lagi ni? Lagi 12 minit je ni. Eh dah 10.18 ya. Ah, uh, okey Hana dah dapat. Alright, Hana betul ya. Hana ni pandai dia. Okay, So bilangan elektron eh kamu bahagi betul-betul tekan kalkulator ya. Ah ha, memang jawapan dia Hana dah dapat tadi ya. 6 kali 10 kuasa 20. Ha tu je kata tadi hati-hati bila melibatkan nilai kuasa ya nilai piawai bentuk piawai memang kena hati-hati. Dan ingat bilangan elektron nama dah bilangan dia tak ada unit. Sebab tu cikgu cancelkan. Kalau tengok cikgu cancelkan nilai unit dia. Okey bilangan dia tak ada unit ya. Jadi nilai dia tanpa unit lah sebab dia bilangan 1 2 3 4 5. Ha, jadi fizik ni memang kebanyakan konsep kita ada unit tapi bila melibatkan yang tertentu macam contoh bilangan dia tak ada lah ya. Ha, bila kita secara matematik pun nampak dia cancel. Okay. Okay. Okay, Hana, uh, okay, pun dah dapat. Okay, Hakim pun dah dapat. Okay, Alhamdulillah betul ya. Okay, seterusnya ya. Itu ha, tu bau sedikit cabaran tu ya. Okay, tengok last ya, tajuk beza keupayaan. Okay, apa masuk beza keupayaan? Simbol dia V. Ha, jangan tertukar dengan isi padu pula ya. Ha, tajuk isi padu, isi padu ya. Minggu lepas kamu belajar beza Archimedes kan. Okay, so ini ada V letterik iaitu beza keupayaan ya di antara dua titik. Okay. Jadi V sama dengan ya, W per Q ataupun ya kalau kita gunakan uh, sebagai tenaga kita boleh tulis sebagai E. E per Q. Ya. Okey jadi ini adalah dia punya formula lah nak guna tenaga ataupun kerja tak ada masalah ya yeah. So rumus dia kalau berdasarkan formula ya yeah, okay, uh, Kalau uh, bukan rumus sorry ya yeah, uh, unik dia Okey kalau berdasarkan uh, biasa ya yeah, kita guna vote lah eh ya, macam arus tadi ampere so ni volt ni semua nama orang eh okey dan kalau berdasarkan rumus kalau w kerja dia joule ya kalau eh kuantiti cah, coulomb lah dia jadi joule coulomb diket cikgu juga kamu tahu definasi ni eh satu volt beza kuilaian apa maksud dia macam tadi kita aa, bagi masuk satu ampere okey masuk dia berdasarkan formula eh kelas eh Bermaksud satu jual tenaga yang dihasilkan Atau diperlukan Untuk menggerakkan cas satu kulem Di antara dua titik Okay, tu maksud dia Okey, tenaga nampak kan? Formula tenaga Tenaga ke kerja boleh ya eh? So, nampak formula tenaga Dihasilkan untuk gerak apa? Gerak ni lah Gerak uh, cas Okay, tak ada cas mana harus nak mengalir kan? Haa, menggerakkan cas di antara dua titik Okay, kita pergi pada maksud dia itulah cara dia ya kamu nak ingat ya uh, dia punya maksud ya apabila orang tanya soalan macam mana pun kamu boleh jawab ya okey dan beza kepayaan ni ya uh, kita boleh ukur menggunakan voltmeter dan kita ingat ya kamu sambung dia dalam litar dalam bentuk uh, susunan selari uh, tak kira dalam pada perintang ke pada mentol ke ya ataupun komponen-komponen elektrik yang lain ya Okey, soalan lah macam biasa ya. Okey, kita tengok ya. Beza kepayaan yang merentasi sebuah mentor motor elektrik ialah 16 volt. Okey, berapakah kerja yang dilakukan untuk menggerakkan 3 coulomb charge ya. Okey, ha, Nora datang ya, membagi, memberi sokongan ya. Okey ya. Terima kasih Nora ya. Okey. Okey, um, jadi berapakah kerja yang dilakukan ya melalui motor tersebut. Okey macam biasa keluarkan uh, nilai yang kita ada. Kita ada nilai V 16 volt, kita ada Q ya. Yeah. Uh, nilai a uh, cas. Kita nak kira kerja. Ah uh, masuk jelah dalam formula ya. Yeah. So kamu akan dapat ya. Yeah. Okey, kira saja nilai dia 48 Joule ya. Yeah. Okey. Ha, jadi sebenarnya kita dah habis dah tajuk kita ya Tapi cikgu ada sedikit latihan Kita ada lagi sikit masa ya okay, Kita tengok latihan lah ya Dah habis dah tajuk kita ya Cikgu dah masuk sampai uh, apa standard pelajaran kita yang kelima Maksud beza kepayaan dan cikgu dah bagi contoh dah pun ya Okey kita tengok latihan Latihan yang simple sahaja Okey yang pertama siapa nak jawab Corak manakah yang betul nah, ha, Cikgu tak bagi lagi kot yang keempat kan Okey tapi sambil kamu jawab, cikgu akan bagi kod yang keempat. Okey. Okey, mana satu? Siapa nak jawab? Simple sangat. Tadi bau cikgu cakap, ya, medan elektrik kita, ya. Aha. Jadi mana satu jawapan yang betul? Okey, anak-anak pelajar boleh tulis, ya. Ah, yang ramai yang jawab yang tadi ya. Okey, kita dah tunjuk jawapan tadilah, ya. 48 jo semua. Okey, sekarang cikgu nak kamu jawab uh, ni soalan objektif ni. Okay, ramai jawab C eh. Ah betul. Asman jawab C, Hana jawab C, Chia pun jawab C. Ah, Okey betul. Pandai kamu dah tahu ya. Yeah? Jadi ingat ya, ah medan elektrik kat, ah, uh, plat, yang positif sentiasa akan pergi ke negatif. So betul lah jawapan dia C ya. Yeah? Okey, kita tengok soalan nombor 2. Ah ni kira sikit. Ah tadi pun kita dah kira ya. Yeah? Ah kita dah kira dah. So kamu keluarkan maklumat dia dia ah, Cerek tu dia ada arus 6 ampere. Hidup selama 30 minit. Tengok masa dia bagi 30 minit ya. Tukar pada SI. Dia nak Q. Quantity charge. Ha, baru je kita kira tadi ya. Okay, berapa jawapan dia? Kira sekarang. Okay. So sambil tu cikgu nak. Keempat belum lagi Cia. Sabar, sabar Cia. <laughs> kod keempat saya akan bagi jawapan lagi. Kamu kira lah. Kamu kira saya bagi kod keempat. Okay. Dapatkan jawapan latihan keempat ni. Ha, kita ada 6 minit je lagi ya. Okey. Okey, jangan risau. Kita saya dah bagi tahu tadi dah tiga kan. Okey. Okey, kira, kira sekarang senang je ni ya. Ha, keluarkan nilai, tukarkan dia ya. Ha, okey, siapa dah jawab tu? Hana. Hana dah jawab D. Okey. Okey, ah, Cia pun jawab D. Lukman Akin jawab D. Hana jawab D tadi. Eh? Ya? Okey, betul. Ya? Eh? keluar kali dua kali Cia. Eh? Ya? Ha, ah, Hana jawab tadi. Eh? Ya? Okey, sebab cikgu punya D, dia lambat sikit. Ya? So, betul. Okey, jadi betul. Eh? Ya? Jawapan dia ialah di ha, ni kiraan dia ya simple saja ya so kod kita yang keempat ialah <laughs> lagi lah ya sabarlah okey last soalan ha, objektif ya yeah? ha tak ada lima minit lagi ha. ni juga suka soalan ni ya yeah? nah apalah burung tu tak kena ya yeah? Ke, apa ha, apa arus elektrik ya yeah? kejutan elektrik ha, mana satu jawapan dia ya yeah? Keburung ke burung atas kabel wattan tinggi. Cuba kamu yang bertinggat ke situ ya. Ha apa berlaku? Kenapa dia tak kena rejektan ya? Okey. Mana satu jawapan ni? Ha ni soalan yang best ni. Okey. Okey, memang ya anak-anak pelajar kita ni semua pandai-pandai alhamdulillah ya. Dia faham ya dan dia dah ada asas ya. Betul. Okey, cuba jawab soalan uh, objektif yang kelima ni. Okey, cuaca di tempat cikgu semakin ni, tapi tak apa sikit lagi. Okey, cuba jawab uh, last soalan lah. ya sebelum kita tamatkan kelas pada hari inilah. Kita ada 4 minit je lagi ya sebelum cikgu tutup. Nah, ya, cikgu ada soalan struktur sebenarnya. Sempat ke tak tak pasti kalau ikutkan boleh je ya. Boleh tak? <laughs> ah, nombor 5 jom. Ha, ah. cikgu sini dah bagi alakan tu. Jom jawab nombor 5. Ya, yeah? ha, dah ke laut dah tu. Ha, tu cikgu tak nak bagi kod yang terakhir tu. Ha, kejap lagi cikgu bagi. Sama-sama cikgu tutup tadi kod yang terakhir ya. Yeah? Okey, jawab soalan nombor lima. Ada kaitan dengan tajuk last tadi. Ya, yeah, sub last kali ya. Yeah? Ha, mana anak pelajar kita ni? Cia jawab A. Cia jawab A. Betul ke? Ya, yeah? okey cuba lagi. Cia. Ha, jangan main bantai je. <laughs> okey. Lagi lagi jadi jawapan lagi. Ha, ah, cikgu ada 3 minit je lagi, tak apa. Eh, ah ni anak saya tengok. Ha, ah, anak saya pun nak keluar juga eh. Ha, ah, kalau D betul tak umi ni anak saya ni dah lepas sekolah dah pun. <laughs> Okey, ah dia tak boleh jawab lah sebab bukan pelajar ya. Eh. <laughs> Okey, Hana, Hana jawab D. Cia jawab D, Atika jawab D. Okey, betul. Alhamdulillah, pandai kamu ni eh. Ha, anak saya pun pandai juga ya. Eh. Okey, betul ya jawapan dia D. Ha, jawapan dia D ya. Eh. Kenapa ya? Ha, cikgu bagi sikitlah ya. Eh. Sebab ya, eh, burung sebenarnya dia bertinggik dengan dua kaki dia ya eh, dalam keadaan selari. Macam kita sama wayar apa? Untuk ukur beza kepayahanlah. Ya, jadi rintangan dia adalah tinggi, ya. Eh. Maka arus yang mengalir pada badan dia adalah sangat kecil. Nah itulah yang berlaku. Eh cuba kamu yang pegang ya. Kamu dah tentu kena kejutan elektrik lah. Dan untuk maklumat kamu ya tak ada orang yang berjaya mencuri kabel elektrik. Ada nah, semua akan jadi keras kematu kat situ ya. Ha, sebab voltan dia sangat tinggi ya. Okay, juga rasa cukup untuk pada hari ini ya. Um, uh, kelas kita pada hari ini ya. Um, jadi aa, sampai sini saja ya kelas cikgu ya. Ah kita kita ada beberapa minit lagi cuaca pun aa, tak berapa mengizinkan ya. Aa, jadi kod kita adik kod ha cik jawab okey ya. Jadi kod kita yang terakhir sebenarnya adalah 5 ya. Okey ya. Jadi aa, terima kasihlah ya kepada anak-anak pelajar sekalian ya. Okey, uh, kerana uh, kamu sudi ya uh, bersama cikgu ya pada kelas cikgu alah uh, pada malam ni ya. Alhamdulillah kelas kita dah berakhir ya. Uh, kejap, uh, cikgu akan masukkan uh, link sijil ya, link sijil kamu ya. Jadi kamu boleh ambil pada uh, soalan seterusnya. Okey, uh, sebenarnya cuaca sebenarnya sekarang ni dah hujan. Saya risau sebenarnya ya. Uh, tapi tak apalah kita stop kat sini dulu ya yeah, sebab cuaca dah makin ni ya yeah, Okey jadi kita sambung lain kali lah ada sedikit soalan sebenarnya tapi uh, cuaca di sini makin makin ni ya yeah, uh, hujan agak ni guruh pun kat luar. Jadi saya stop dulu kat sini ya. Yeah. Uh, jadi saya ucap terima kasih lah pada semua anak-anak pelajar ya. Yeah. Uh, jadi cikgu nak masukkan uh, apa link sijil ya yeah. link sijil ni kepada uh, pada kamu eh. Cikgu tak boleh nak ni pula. Okey. Okey, cikgu akan masukkan link sijil ya. Eh? Jadi uh, kamu boleh uh, apa? Uh, Okey, ni ada link sijil cikgu dah masukkan ya. Eh? Dan cikgu juga ada uh, link rekod kredit ya. Ha, ni kamu nak isi kredit tadilah. Kamu asyik tanya cikgu apa kod dia. Ha. Cikgu dah bagi kod yang terakhir tadi. Ya. Yeah. So ini pun sama. Ha. Eh cikgu dah salah masuk. Okey ni adalah ha, uh, untuk ya. Yeah, uh, untuk ganjaran ya. Yeah. Ganjaran ya yeah, ha, uh, pada ha, uh, pada hari inilah ya. Yeah. Okey. Um Okey. Jadi uh, itu kamu boleh cek ya. Uh, kamu boleh tengok link CJ. Pastikan kamu isi dengan dengan uh, email uh, EDD lah. Ya. Jadi uh, bagi yang masih lagi belum subscribe cikgu ya. Uh, bolehlah berbuat demikian ya. Aa, sebagai tanda sokongan dan uh, sebagai kamu dapat notifikasi yang terbaru lah ya apabila cikgu upload video-video cikgu ya. Dan uh, jangan lupa ya uh, kelas kelas fizik seterusnya ya pada hari Ahad ni ya bersama cikgu Hasnita ya uh, iaitu pada pukul 2 petang macam biasa ya cikgu rasa masih lagi tajuk hukum ke gravitian semester ya siri ketiga ha siri ketiga dah ya uh, jadi jangan lupa ya anak-anak pelajar tajuk ni panjang dan agak sukar ya jadi kamu bolehlah ya a um, Okey, pergi pada kelas Cik, Cikgu Asnita ya. Uh, dan boleh belajarlah anak murid saya pun tengah belajar lagi ya. Jadi um, Uh, jadi kalau kamu suka pada kelas pada malam ni ya kamu boleh sharelah dengan kawan-kawan ya supaya, uh, supaya mereka yang tak ikuti kelas live kita dapat tengok uh, pada tengok uh, pada pada waktu lain lah ya dan semoga yang lain pun dapat sama-sama manfaatnya pada malam inilah ya dan uh, banyak lagi kelas besok ya kamu boleh rujuk uh, jadual dalam portal wwwacademicyoutuber ya uh, pusat tuition kita Okay, aa, jadi sama-sama lah ya kamu aa, belajar dan sebarkan benda-benda yang baik macam ni ya. Jadi aa, sebelum cikgu akhiri kelas pada malam ini, ya, aa, cikgu aa, jemputlah cikgu Asmita untuk berikan sepatah dua kata pada anak-anak pelajar kita ya. Silakan cikgu. Okay, terima kasih cikgu Ros. Alhamdulillah syukur pada Allah. Kelas kita pada malam ini berjalan dengan lancar. Okay, sebelum tu cikgu nak ingatkan ada yang bertanya tu Asman eh. Uh, kalau Asman ataupun yang lain kalau anda tak ada email EDD lagi anda boleh mohon dulu email EDD sebab cikgu ada postkan link dia di ruangan chat sekarang okey kamu klik pada link ni kamu pohon dulu email EDD sebab link kelas kita hanya boleh dituntut menggunakan email EDD sahaja okey jadi cikgu harap anak-anak jelas eh dan aa, apa yang dikongsikan oleh Cikgu Ros tadi, Cikgu harap anak-anak dapat fahamkan dengan baik tajuk elektrik ni sebenarnya dia dia nampak macam susah aa, sebab dia banyak pengiraan. Jadi siapa yang minat matematik tu dia advantage lah untuk tajuk ni untuk Cikgu Ros. Cikgu pun salah seorang peminat tajuk ni sebenarnya elektrik Okey yang penting kamu kena faham uh, Terutamanya formula uh, Jangan silap Kalau bagi kena bagi uh, Jangan darab pula Macam kamu nak cari uh, nilai cas tadi kan Cikgu tengok ramai yang darab Sebenarnya kamu kena bahagikan Okey jadi kena berhati-hati Bila menggunakan apa-apa juga Formula Okey yang penting Uh, teruskan komitmen Ikuti kelas-kelas tuition percuma Di Akademi Youtuber uh, Kita tak ada promo-promo percuma Untuk setahun, dua tahun saja eh, Cikgu Ros, insyaAllah kita se bermula Percuma, oh. selama-lamanya Percuma, percuma. Uh, Jadi doakanlah Uh, mudah-mudahan uh, kami semua di guru-guru di Akademi Youtuber uh, semoga Allah beri kekuatan kepada kami untuk uh, terus berbakti untuk terus uh, berkongsi ilmu dengan anak-anak yang kita kasihi di mana juga kamu berada di seluruh Malaysia ajak lagi kawan-kawan untuk ikuti kelas tuition kita ni dan Ahad ni macam cikgu Ros kata tadi cikgu akan sambung dengan tajuk tingkatan 4 ke gravitian uh, 3.1 siri yang ketiga tak tahulah akan ada berapa siri sebab dia sangat panjang tajuk ni <tuk> kita tengoklah macam mana nanti eh okey okey terima kasih pada cikgu Saita ya Okay, cikgu pun ada buat video tajuk ni eh memang video dia agak panjang 45 minit ni eh ya. kamu <tuk> boleh tonton video cikgu juga tapi uh, kita mungkin mungkin berulang kali lah kok tengok ya eh, sebab panjang ya eh. betul tajuk ni panjang banyak pengiraan ya eh. jadi uh, boleh kamu uh, tengok ya eh. uh, pergi live pun boleh lepas tu pun boleh ya eh. dan berulang kali tengok sebab ni tajuk baru nak cari soalan pun memang tak ada ya eh. Aa, jadi itu sangat-sangat lah ya. Jadi terima kasih sekali lagi cikgu ya kepada semua ya anak-anak pelajar ya yang aa, sudi bersama cikgu pada malam ni ya. Jadi doakanlah kami ya sebagai terus kuat, terus sihat ya aa, untuk terus ya bersemangat untuk membantu dalam membangunkan ya. Uh, pendidikan di Malaysia ni ya. jadi walaupun kita dalam hmm. keadaan lockdown Ini hari keempat ya alhamdulillah kita tak ada masalah untuk belajar ya pembelajaran tetap diteruskan dan insyaallah kamu tidak ketinggalan terutama yang uh, calon SPM pada tahun ni ya kita harap tak berlaku macam Tahun yang tahun lepas lah ya, sampai tahun ni tunda ya Cikgu harap tak berlaku begitu Sebab agak penat, sebab cikgu terpaksa handle Kelas yang lama dengan kelas yang baru ya Cikgu mengajar dua subjek sebenarnya Fizik dan Sains SPM ya Jadi itu bukan satu perkara yang mudah Jadi insyaAllah kamu tak akan ketinggalan Cuma kamu lawanlah perasaan malas kamu tu Cikgu tahu dah cuti ni memang lah ya Aa, apa katil panggil kamu game panggil kamu ya jadi itu kena lawan kena display tetapkan masa bila nak belajar ya jadi ada kelas percuma ya di akademik youtuber ni kenapa kamu tak teruskan ya tak ada sebab ya kita bagi percuma ya tak ada bayaran apa-apa pun ya malah ada ganjaran-ganjaran yang kamu boleh dapat ha? macam uh, apa uh, bonus linda dan sebagainya tu ha? ni kita ada ganjaran ha? jadi cikgu dah bagi kod ya jadi kamu boleh masukkan ya um, kod tersebut untuk mendapatkan kredit lah Okey. Jadi itu saja daripada cikgu ya. sekian saja ya. Assalamualaikum. Bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi Youtuber sambil mengutip mata kredit anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang.